Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini cikgu nak memulakan dengan chapter 13, bab 13 iaitu keberangkalian mudah. Jadi bagaimana kita nak menjawab soalan-soalan pada ini? Jadi kita nak mulakan, cikgu nak ajar seluruh chapter ini untuk kamu boleh faham, kerana kita akan belajar lagi keberangkalian ini masa tingkatan 4 nanti. Okey, jadi mari tengok. Jadi untuk jom cuba 13.1, lakukan eksperimen dengan melambung sebiji dadu adil. Tulis nisbah bilangan memperoleh nombor genap kepada 16 percubaan. Okey, jadi cikgu tak ada dadu. Cikgu ambil pen ni saja. Jadi kamu kita bayangkan. Okey, kita campur balik. Tak, nombor 4. Okey, kita akan buat nombor ni sebanyak 16 kali. Kalau cikgu baling lagi, nombor 3. Baling lagi, nombor 6. Baling lagi, dapat 1. Baling lagi, 1 lagi. Baling lagi, dapat 4. Baling lagi, dapat 6. Okey, jadi cikgu akan tembak je. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas. Okey. Jadi, katakanlah itulah hasil cubaan yang cikgu buat tadi. Jadi, kita nak jawab soalan ni. Dia kata, tulis nisbah bilangan memperoleh nombor genap kepada 16 percubaan. Nombor genap, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, jawapan untuk ini ialah 9/16. So, apakah jawapan yang boleh terima? Apa-apa saja. Sebenarnya, apa-apa saja yang jawapan kamu boleh terima itu, contohnya, kamu cuma dapat satu nombor genap daripada 16 cubaan tadi. So, jawapan kamu ialah 1/16. Mungkin orang lain dia dapat tak ada nombor genap pun. So, jawapan dia 0/16 itu 0. Ada mungkin seorang yang lain, dia cuba nombor yang dia dapat tu cuma 2, 4 dan 6. Maksudnya, dia dapat 16/16 iaitu 1. Iaitu semua nombor dia tu lah nombor genap. Jadi, jawapan yang boleh diterima ialah di antara 0 hingga 1. Okey, antara. Jadi yang ini kalau kita tukar pada desimal, yang di antara 0 hingga 1. Apa-apa jawapan saja, kerana kita akan dapat di antara nombor-nombor yang kita dapat ni cuma di antara 1 hingga 6. Dan kita akan ada nombor genap atau nombor ganjil, ataupun kadang-kadang kita mungkin tak dapat langsung nombor. Okay, seterusnya, kita akan cuba dengan soalan-soalan daripada jom cuba 13.2. Sebuah, okey, untuk soalan nombor 1, sebuah kedai basikal mempunyai stok sebanyak 35 buah basikal. Jika kedai tersebut menjual 15 buah basikal pada bulan Januari, hitung keberangkalian menjual sebuah basikal pada bulan tersebut. Jadi, berapa banyak yang jual? Jadi, untuk soalan nombor 1 tu, ada berapa banyak basikal yang dijual, iaitu 15. Dan berapakah jumlah basikal yang ada semuanya, iaitu 35. Dan permudahkan saja. Jadi untuk makluman kamu, keberangkalian ini adalah juga nisbah, adalah juga pecahan termudah. Okey. Jadi dalam kes ni, kalau kita bahagi 5, kita dapat 3, bahagi 5 dapat 7. Itu untuk soalan nombor 1. Untuk nombor 2, Jabatan Meteorologi meramalkan bahawa hujan akan turun di negeri pantai timur sekali bagi setiap 3 hari. Sekali bagi setiap 3 hari dari bulan November hingga Disember.
Hitung keberangkalian hujan turun dari bulan November hingga Disember. Keberangkalian ni dah bertahu dah. Untuk bulan November dan Disember di pantai timur, setiap 3 hari akan ada hujan turun 1 hari. Jadi apakah keberangkaliannya? 1/3. Okey, jadi keberangkaliannya ialah 1/3 untuk hujan turun pada bulan November dan Disember di pantai timur. Dan kemudian nombor 3, sebuah pasaraya mengadakan sebuah cabutan bertuah sempena ulang tahun ke-10 selama seminggu. Pasaraya tersebut mengenakan syarat bahawa setiap pembelian bernilai RM50 layak menghantar satu penyertaan. Pasaraya tersebut merekodkan pemberian kupon penyertaan secara purata sebanyak 30 keping sehari selama seminggu. Daniel, seorang peniaga gerai makanan, berbelanja sebanyak RM450 sepanjang tempoh pertandingan. Hitung keberangkalian Daniel memenangi cabutan bertuah tersebut. Okey, jadi untuk kita menyertai cabutan bertuah tu, kita kena beli barang sebanyak RM50. Jadi kita dapat satu cabutan. Jadi Daniel ni, dia membeli RM450. Jadi kita kena bahagi dulu dengan RM50. Dia akan menghasilkan 9, iaitu 9 cabutan. Okey, setiap RM50 dapat satu cabutan. Jadi RM450 menghasilkan 9 cabutan. Jadi kemudian dia kata bahawa untuk seminggu tu dia menghasilkan 30. Ada 30 orang yang layak berbelanja ataupun layak menyertai cabutan. Ada setiap hari ada 30. Jadi untuk seminggu, jadi 30 darab 7, iaitu 210 cabutan. Jadi keberangkalan Daniel menang adalah 9 daripada 210. Okey, 9 daripada, sebab dia punya penyertaan 9, jumlah penyertaan adalah 210, dan kita permudahkan dengan sifir 3, kita dapat 3/70. Okey, mari kita teruskan dengan jom cuba 13.3. Sebuah bekas mengandungi 5 biji pau kacang, 8 biji pau sambal dan 4 biji pau coklat. Sebiji pau diambil secara rawak dari bekas tersebut jika A ialah peristiwa mendapat pau coklat. Perihalkan peristiwa pelengkap bagi A dalam perkataan. Okey, untuk satu A. Pertama, A lah peristiwa mendapat pau coklat. Jadi, A prime adalah kamu boleh tulis sebagai peristiwa mendapat, bukan pau coklat. Okey, kalau A yang mendapat pau coklat, jadi A, peristiwa A prime itu mendapat yang bukan coklat. Nah, dalam kes ini kamu boleh juga kata iaitu kamu peristiwa mendapat pau sambal atau pau kacang. Okey, kamu boleh kata peristiwa mendapat pau kacang atau sambal. Okey, jadi kenapa boleh macam tu? Kerana dalam kes ni kita ada 3 jenis je. Kalau jenis tu banyak sangat, jadi memang ayat bukan pau coklat tu lebih sesuai. Okey, dan kemudian untuk soalan B, menggunakan tata tanda. Tata tanda iaitu A prime sama dengan, okey, jadi kita lepak
Pau kacang atau sambal ni, kacang ini ada 5. Jadi kita kena kata K1, K, okey, K1, K2, K3, K4, K5. Itu untuk kacang. Dan kemudian kita juga ada sambal. Sambal S1, S2, S3, S4, S5, S6, S7, S8. Okey. Seterusnya, soalan nombor 2. Sebuah bekas mengandungi sejumlah pen biru dan pen merah. Keberangkalan memilih satu pen biru dari bekas tersebut ialah 3/5. Okey, kita ada 2 jenis pen saja. Pen biru dan pen merah. Okey, jadi dan kemudian kita dapati keberangkalan memilih pen biru adalah 3/5. Jadi hitung keberangkalan memilih sebatang pen merah. Okey, kalau dalam kes kita ada 2 jenis sahaja, dua-dua ni bila dicampur, tambah pecahan di sini, jumlah dia mesti 1. Jadi nak tahu ni lah, 1 tolak yang ni. Okey, jadi untuk tahu keberangkalan pen merah iaitu 1 tolak 3/5 iaitu 2/5. Okey, jadi biasa pula bila dah cikgu terangkan yang ini, cikgu terangkan yang ini. Okey, jadi kalau terangkan yang ini, kalau keberangkalan ni sebab kita ada coklat ini ada 4. Okey, kita ada 4 coklat. Okey, ataupun kita kata coklat dan kemudian sambal dan kemudian kita ada kacang. Kacang kat sini lah, kacang. Jadi kacang kita ada 5, coklat kita ada 4, sambal kita ada 8. Okey, katakanlah kita kena buat keberangkalan untuk salah satu lah dulu ya. Ataupun untuk kedua-duanya dia. Okey, jadi kalau kita tahu coklat ini adalah 4 daripada berapa? 13, 17. Jadi ini 4/17. Jadi, apakah keberangkalan mendapat bukan coklat? Okey, jadi coklat kita letak dua kategori je dan bukan coklat. Okey, jadi yang ini kalau coklat ialah 4/17 tambah yang ini sama dengan 1. Jadi kita akan dapat 1 tolak 4/17 kena dapat 13/17. Okey, tengok betul kan? Kamu tengok tadi kacang kita ada berapa tadi kacang? Kacang 5. 5 kacang dan 8 sini. Kan nampak? 8 dan 5 ni 13. Okey, jadi apa yang juga terangkan lagi di sini lah. Kalau kita ada 2 kategori jumlah di 1, kalau ada 3 kategori pun jumlah di 1. Okey, sebab yang ini ialah 5 daripada 17, ini pun 8 daripada 17. Cuba kamu campurkan. 5/17 tambah 4/17 dan ini akan dapat 17/17 akan dapat 1. Okey, penting tu. Kamu kena tahu keberangkalan mesti jumlah dia mesti 1. Okey, itu nombor 1 dan nombor 2. Kita teruskan. Okey, nombor 3. Sebuah kedai cenderamata menjual 25 biji cawan kaca dan 30 keping bingkai gambar. Okey, kita ambil note dulu. Cawan eh? Okey, cawan. Tak kisahlah cawan apa kan. Cawan ada 25. 30 bingkai gambar. Bingkai ada 30.
dan 15 rantai kunci. Okey, rantai kunci, rantai kunci ada 15. Dalam masa 2 minggu. Hitung keberangkalan cenderamata yang terjual selain cawan kaca. Okey, hitung keberangkalan cenderamata yang terjual selain cawan kaca. Okey, yang ni je tak nak. Tapi macam mana pun jumlah dia tu kita kena campur. Untuk dapat keberangkalan, kita kena tulis okey, bukan cawan per jumlah. Okey, bukan cawan ni dengan ni dapat 45. Semua dalam 45 tu tambah 25. 45 25 70. Dan pemudahkan. Okey, kita pemudahkan iaitu 45 per 70. Iaitu 9 per 14. Okey, seterusnya soalan nombor 4. Ali mempunyai wang sebanyak RM73. Sebuah kedai menjual kasut memberi Ali pilihan dengan menawarkan 3 pasang kasut yang berharga kurang RM50 sepasang, 4 pasang kasut yang berharga antara RM50 hingga RM70 sepasang dan 5 pasang kasut yang berharga lebih RM70 sepasang. Okey, kita ada 3 jenis kasut. Okey, kasut 1 yang ini di bawah RM50. Jadi mungkinlah dia boleh beli yang ini ya. Kalau kasut yang kedua dia berharga di antara RM50 hingga RM70. Okey, kasut tu di antara 50 hingga 70 dan kasut yang ketiga berharga lebih 70. Jika B ialah peristiwa Ali membeli sepasang kasut, perihalkan peristiwa pelengkap. Okey. Jika Ali membeli sepasang kasut, perihalkan peristiwa pelengkap bagi B. Jadi, dia tak belilah kasut. Okey. Jadi, A, peristiwa Ali membeli kasut. Jadi, A prime, Ali tidak membeli. Tidak membeli. Membeli kasut. Okey. Jadi, untuk B apa dia? Okey, dia nak tata tanda set. Okey, jadi ada tak keberangkalian bahawa Ali tidak membeli kasut? Jadi sebenarnya dia kenyataan ni kurang tepat sebab dia ada RM70. RM73. Kalau lebih pada RM70 ni, dia kenyatakan bahawa sepatutnya dia kena RM80 lah. Macam tu kasut tu harga jadi yang boleh dibeli. Okey? Jadi dalam kes ini, cikgu agak sama-sama sikit. Okey? Nak kata boleh tak dia beli yang RM70 tu lebih pada RM70? Sebab kan nanti kan kasut tu harga RM75, dia tak cukup. Okey? Jadi kita anggapkan harga kasut itu di antara 70. Okey, 70 hingga 73. Sebab dia kata ada duit RM73. Jadi hingga 73 lah. Lebih pada RM70 tapi kurang pada 73 ataupun sama dengan RM73. Okey? Jadi kalau macam itu, keberangkalan Ali tidak membeli kasut tidak ada. Maknanya dia boleh beli. Okay, semua kasut yang ada di offer ni, dia boleh beli dengan RM73 yang dia ada. Okay?
Alright, dan soalan terakhir itu soalan nombor 5. Sebanyak 10% biji oren daripada 3 kotak oren didapati telah busuk. C ialah peristiwa memperoleh oren yang tidak busuk. Okey, jadi jika sebuah kotak mengandungi 30 biji oren, hitung keberangkalan mengambil satu biji oren yang tidak busuk secara rawak. Okey, jadi kita nak bilang dulu. Okey, jadi 30 darab 3 kotak maknanya ada 90 biji oren. Okey. Dan kemudian dikata 10 biji osak. Jadi 10 ni daripada setiap kotak lah. Jadi kita ambil 3 kotak tu, jadi ada 9 biji yang rosak. Jadi dia kata, apa soalan dia? Hitung keberangkalan mengambil biji oren yang tidak rosak. Jadi keberangkalan mengambil yang ini yang kena tolak ataupun kita kena beritahu bahawa ni yang rosak, yang tidak rosak. Jadi keberangkalan, okay, tanda dia keberangkalan untuk peristiwa C. Peristiwa C adalah apa? Yang tidak busuk, okay? Adalah berapa yang tidak busuk? Jadi kita ada 90 biji semua sekali, 9 yang rosak. Jadi ada 81 biji yang tidak rosak, iaitu 90 tolak 9. Jadi ni daripada 90, okay? Iaitu 90/100, iaitu 0.9. Dia nak keberangkalan dalam bentuk apa ya? Okey. Dia nak dalam pecahan ke boleh? Jadi 9 daripada 10. Okey, jadi sebenarnya kalau bila cikgu dah baca-baca balik, sebenarnya kalau kita dah tahu 10% rosak, 90% elok. Dan 90% ini ialah 90/100, iaitu 9/10. Actually lebih mudah lah. Okay, tapi kamu don't expect lah soalan-soalan yang akan semudah ini. Okay, jadi kamu mungkin kena cari-cari seperti yang cikgu cari ini. Okay, selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini cikgu nak tunjukkan kamu bagaimana nak menjawab soalan-soalan daripada Jom Cuba 13.4 Matematik Tingkatan 2. Okey, soalan 1. Dalam satu pertandingan teka silang kata, seorang peserta telah menghantar 15 borang penyertaan. Keberangkalan untuk peserta tersebut menang ialah 3/25. Berapakah jumlah borang penyertaan dalam pertandingan itu? Ada dua cara untuk kita tulis ni. Bagaimana kita nak dapatkan keberangkalan, iaitu berapa kita hantar per jumlah. Tapi ini keberangkalan. Berapa kita hantar? Dalam kes ni dihantar 15 orang. Berapakah jumlah penyertaan? Yang itu kita tahu. Kita letak sebagai X. Ataupun kita kena tahu berapa keberangkalan tersebut darab jumlah penyertaan sama dengan 15. Okey? Jadi kedua-duanya akan menghasilkan jawapan yang sama. Jadi di sini kalau kita buat style darjah 6, kamu tengok je. 3 dengan 15, 3 darab berapa dapat 15? 3 darab 5. Jadi 25 juga kena darab dengan 5. Jadi 25 darab 5 akan dapat 125. Jadi maknanya ada 125 borang yang dihantar. Kalau macam ni, okey, yang ini algebra. Contohnya kita gunakan algebra K. Okey, jadi nilai K ialah 15 darab terbalik 25/3. Jadi 3 dengan 15 ni boleh potong, dapat 5. Yang 5 darab 5 sama juga, iaitu 125 borang. Okey. Itu untuk soalan nombor 1.
Untuk nombor dua, satu set huruf yang dapat membentuk perkataan menjustifikasi diletak di dalam satu kotak. Okey, ya, jadi kita untuk nombor dua ni cakap ambil dulu menjustifikasi. Okey. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Ada 14 huruf sama sekali. Satu huruf diambil daripada set tersebut secara rawak. Hitung A. Keberangkalan huruf vokal diambil daripada set tersebut. Jadi untuk A, vokal. Vokal yang mana? A, E, I, O, U. Jadi, bilang. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Jadi jawapan dia 6/14. Permudahkan dengan sifir 2 akan dapat 3/7. Dan B, keberangkalan peristiwa pelengkap memilih huruf vokal. Peristiwa pelengkap apa dia? Ya, melengkapkan. Melengkapkan peristiwa A tadi. Okey, melengkapkan. Atau berbahasa lain, apa yang pentingnya, yang A tu dapat vokal. Jadi peristiwa pelengkap ialah mendapat bukan vokal, iaitu consonant. Vokal bukan consonant lah. Okey, jadi ada dua cara. Jadi untuk B, untuk dapat consonant, bilang consonant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi 8/14, iaitu kita permudahkan dengan sifir 2 akan dapat 4/7. Ataupun jika benda ni kita diberikan bahawa yang ini saja diberikan, cara kedua, kadang-kadang dia beri, kita tak nampak yang jumlah semua. Apa yang kamu kena tahu, 3/7 tambah pelengkapnya ialah jumlah dia mesti 1. Okey, keberangkalan dan peristiwa pelengkap ni mesti jumlah dia 1. Jadi katalah ini nilai K. Jadi nilai K itu keberangkalan untuk peristiwa mendapat yang bukan vokal tadi ialah 1/3/7, iaitu 4/7. Okey. Dan soalan terakhir. Sebuah bekas mengandungi 35 biji guli berwarna merah dan beberapa biji guli berwarna biru. Okey, jadi yang ni merah dan biru. Okey, merah ada 35, biru ada X. Dia tak nyatakan. Okey. Sebiji guli diambil secara rawak dari bekas tersebut. Keberangkalan seorang kanak-kanak mengambil guli berwarna merah ialah 7/15. Hitung keberangkalan memilih guli berwarna biru. Okey, jadi kita keberangkalan. Okey, jadi yang A ni keberangkalan warna merah. Dia kata keberangkalan untuk merah ialah 7/15. Jadi yang biru adalah pelengkap. Jadi apa kaitan merah dengan biru? Jumlah dia mesti 1. Jadi kita kata 7/15 tambah keberangkalan bagi biru adalah 1. Jadi keberangkalan untuk dapat biru ialah 1/7/15, iaitu 8/15. Okey. Dan B, bilangan guli berwarna biru. Okey, bagaimana nak tahu berapa guli berwarna biru? Okey, jadi kita kena ambil contohnya kita boleh ambil keberangkalan. Okey, jadi cikgu padamkan dulu ini sebab kerja dia masih banyak lagi. Okey. Jadi apa yang penting, kita ada jumlah merah dan biru ni kita letak X. Kalau kita ambil yang merah, boleh kita letak macam tu. Jawab B ni, kita gunakan keberangkalan merah, iaitu 7/15 sama dengan apa?
merah per total. Merah per jumlah semua. 35 tambah X. Macam tu. Jadi semua ni ialah merah tambah biru. Yang ini keberangkalan merah. Okey. Jadi macam mana nak buat tu? Jadi kita kena buat yang nama dia cross multiplication. Jadi 7 darab dengan 35 tambah X sama dengan 35 darab dengan 15. Cross ni ke sana, ni ke sini ya. Okey, 7 darab 35 itu 35 darab 7 iaitu 245 tambah 7X sama dengan 35 darab 15 iaitu 525. Jadi selesaikan, jadi nilai 7X ialah 525 tolak 245. Jadi tolak 245, so kita dapat 280. Jadi X sama dengan 280 bahagi 7 iaitu 40. Jadi biru ada 40. Okey, adakah mesti kita gunakan keberangkalian merah? Jadi kamu kena tahu bahawa sebab kita dah tahu yang biru. Kalau kamu letak yang biru boleh tak? Boleh je ya. Sebenarnya kalau kita nak guna yang biru ni keberangkalian, kita kata 8/15 sama dengan biru per 35 tambah X. Okey. Biru, keberangkalan biru mesti biru per jumlah semua. Jadi cross multiply juga sama juga 8 darab 35 tambah X sama dengan 15 darab X. Okey. Jadi 35 darab 8 sama dengan 280 tambah 8X sama dengan 15X. Dalam kes ni ada X kat sini, X kat sana. Jadi cikgu pindahkan yang 8X tu ke kiri sama dengan 280. Jadi dapat 7X sama dengan 280 juga. Sama juga sini, iaitu nilai X ialah 280 bahagi 7. Jadi X sama dengan 280 bahagi 7 tetap dapat 40. Jadi biru ada 40 biji, 40. Okey, jumlah gulai biru. Dan C, apakah keberangkalian memilih gulai biru biru jika 8 biji gulai merah ditambah? Jadi untuk soalan C, cikgu padamkan dulu. Tadi kita dah tahu bahawa asalnya ada 40 biru yang merah. Untuk yang C, merah ditambahkan 8 biji. Jadi di sini akan jadi 43. Jadi keberangkalian berapa dia nak? Biru. Jadi keberangkalian mendapat buli biru ialah 40 per jumlah semua. Itu 40 tambah 43 iaitu 83. Jadi boleh tak dipermudahkan 40 dengan 83 ni? 40 bagi 83 itu tetap juga 40 per 83. Sebab 83 ni, okey, jawapan ni ni. Okey, sebab 83 ni lah nombor apa? Ada tak nombor rasmi macam nombor perdana je, tak boleh bagi dengan apa-apa nombor. Okey, alright. Harapkan kau faham dengan sedikit penerangan yang cikgu tunjukkan. Assalamualaikum.